Parti Perubahan Bersatu Malaysia atau Bersatu Johor dijangka mengadakan mesyuarat 26 ketua bahagian parti itu esok atau lusa bagi membincangkan perkara berkaitan pilihan negeri atau PRN Johor. Ketua Bersatu Bahagian Kulai, Tosrin Jarvanti berkata, mesyuarat akan dipengerusikan Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga pengerusi Bersatu Johor itu dijangka memutuskan butiran penting mengenai PRN. Katanya sejak Dewan Negeri atau DUN Johor dibubarkan pada satu lalu, pucuk pimpinan parti masih belum memohon nama calon-calon secara rasmi. Namun Tosrin berkata butiran mesyuarat berkenaan termasuk lokasinya masih belum dimuktamadkan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas program penyerahan bantuan Tahun Baru Cina di Dewan Raya Putra, Bandar Putra di Kulai Johor hari ini. Saya dipahamkan berkemungkinan besar, berkemungkinan besok. Besok berkemungkinan besar mesyuarat Jatuh Kuasa Perhubungan Bersatu berkemungkinan besar akan diadakan dalam tempoh 1-2 hari ini. Mungkin besok atau lusa. Di mana? Dapat ditentukan lagi. Akan dipengerusi oleh yang ini? Akan dipengerusikan oleh Yang Berhormat Tan Sri Mahyudin selaku pengerusi Bersatu Negeri Johor dan pengerusi Perikatan Negeri Johor. Ada pucuk pimpinan dan minta apa? Nama calon, jadi UMNO dah minta nama calon dan adakah setakat ini pihak pucuk pimpinan parti belum lagi memohon nama-nama calon daripada bahagian-bahagian secara resmi lah. Saya pun belum mendapat apa-apa petunjuk, apa-apa surat resmi daripada pihak pucuk pimpinan parti untuk mengumpulkan nama-nama calon. Apapun Perikatan Nasional Kulai sudah bersedia lah. Jika berkemungkinan Barisan Nasional dan Perikatan Nasional bertanding atas nama parti masing-masing, tidak bersama-sama, maka Perikatan Nasional Kulai, saya nak umumkan bahawa kita juga akan bertanding di semua kerusi DUN dalam Parlimen Kulai. Maknanya Perikatan Nasional Kulai akan meletakkan 3 calon, Dewan Undangan Negeri Senai, Dewan Undangan Negeri Bukit Batu dan Dewan Undangan Negeri Bukit Permai. Kami dah bersedia menghadapi PRI perkara ini. Saya tak dapat memutuskan lagi sama ada calon-calon bagi parti gerakan atau parti PAS atau sebagainya. Kita belum putuskan lagi. Kami juga sekarang di Bersatu Bahagian Kulai, kita dah ada cawangan bersekutu Kulai. Cawangan bersekutu PBM Bahagian Kulai yang mana setakat hari ini kita sudah ada 1,800 ahli Cina dan India yang mendaftar menjadi ahli bersekutu Bersatu Bahagian Kulai. Dan ini juga satu kelebihan bagi kita. Jadi kita tengah lihat apakah ada calon-calon sesuai daripada bersekutu bahagian Kulai ini untuk kita letakkan calon di mana-mana kawasan dalam Dewan Negeri Senai ataupun Bukit Batu. Dan saya juga sedar bahawa Bukit Batu ada kerusi yang sebelum ini memang sudah dimiliki oleh Parti Gerakan. Kami akan memikirkan perkara ini dan melihat situasi ini macam mana. InsyaAllah, jika parti mesti memerlukan khidmat saya sebagai calon, saya akan mempertahankan jawatan pencalonan saya lah. Jika parti memerlukan saya lagi, saya insyaAllah, saya akan meneruskan khidmat berarti saya sebagai wakil rakyat jika dicalonkan semula. Dan Perikatan Nasional juga akan mengadakan mesyuarat khasnya. Parlimen Kulai, Perikatan Nasional Parlimen Kulai akan mengadakan mesyuarat khas pada 26 hari bulan ini bagi membincangkan perkara-perkara yang berkaitan dengan pilihan raya bagi tiga-tiga tahun ini. Itu bergantung kepada mesyuarat peringkat negeri. Sebab itu saya katakan tadi, mesyuarat negeri ini mungkin akan besok atau lusa. Selepas mesyuarat negeri putuskan, baru kami bincangkan di peringkat parlimen kita.